Sebab mungkin telinga saya dengar sedap, tapi kadang orang lain dengar tak tahu dia suka tak suka ke. Lagu baru yang sudah berada di YouTube FMC Music yang bertajuk Aku Hati dan Perasaan, sebuah lagu yang lain daripada genre saya sebelum ni. Saya cuba untuk membuat pembaharuan dari segi genre. Maksudnya lagu ni dia pop ballad lah. Dia more relaxing punya lagu, tak ada high note. Dia cuma relax, dan lagu ni, maksud lagu ni adalah aku hati dan perasaan, dan apa yang saya nak sampaikan, lagu ni adalah suara untuk insan-insan yang takut untuk meluahkan rasa dalam hati mereka. Contoh, kita boleh relate dengan kes dera ke, kes buli ke. So jangan takut, dan saya nak menyampaikan, itulah poin saya. Aku hati dan perasaan. Buat sendiri ke? Ya, saya. Buat tu sebab apa? Sebab istilah awak cakap boleh relate dengan orang lain tu. Sebab apa awak buat menuliskan lagu begini? Okay, lagu ni saya dapat sebab tu saya buat live kan tu. Saya buat live dengan buat live IG lah. So time tu rezeki nak sampai kan. So terlintas lah kat fikiran, dan lagu ni memang antara tujuan saya itulah, nak menjadi suara kepada insan-insan yang takut untuk meluahkan rasa dalam diri diorang tu. Tadi awak cakap genre dia berbeza sikit kan. Kenapa berani untuk tune sikit? Okay, sebab saya bukan nak cakap saya penat untuk buat lagu ballad, bukan. Sebab itu adalah forte saya, itu adalah orang cakap makanan saya lah. Macam sebelum lagu Tenggantung Sepi ke, lagu Mimpi. So saya cakap dengan bos saya cakap why not saya nak cuba. Sebab ini lagu Aku Hati dan Perasaan ni filler song, bukan lagu yang kita target sangat. Sebab dalam setiap tahun tu kita ada 2 lagu. So lagu pertama ni lagu filler, dan second song tu yang baru main song. Contoh macam tahun lepas, lagu Hitam Saksi Putih untuk isteri saya tu lagu filler dia. Dan lagu Mimpi yang kita target untuk anugerah lagu ke, anugerah besar lah. So yang ni target untuk? Ni just untuk second album je, untuk filler je. Setiap kali buat lagu meletup kan, mungkin pressure tak untuk memastikan momentum tu? Itulah sebab agak pressure. Sebab saya kalau buat lagu, saya tak tahu benda tu akan jadi ke tidak. Sebab tu setiap kali saya buat lagu, saya akan tanya first kali dekat manager saya lah, Amy. Sebab mungkin telinga saya dengar sedap, tapi kadang orang lain dengar tak tahu dia suka tak suka ke. So bagi saya agak pressure lah. Soal abang tadi memang agak pressure. Kalau kita dah buat satu lagu boom, dan lagu seterusnya kalau tak boom tu memang agak pressure. Okay, mungkin cakap mengenai populariti. So selepas berkahwin ni, populariti tu macam mana? Masih sama ataupun okay, dapat rasakan mana? I mean, okay, dulu di Instagram apa semua. So sekarang macam mana? Nak jawapan jujur Jujur. Okay, so jujurnya memang saya dapat merasakan orang cakap agak attention daripada mereka ni agak kurang. Okay, sebab lepas berkahwin lah kan? Tapi saya tidak menyalahkan keadaan tu. Sebab ini perjalanan Tuhan yang beri kat saya. Macam saya pernah cakap sebelum ni, kalau satu hari nanti saya jatuh ke, saya dah tak disebut lagi ke, itu adalah Tuhan dah beri perjalanan macam tu dekat saya. So saya tak ada rasa tigilan, saya tak ada rasa marah, dan saya bersyukur. Apa yang buatkan awak rasa kurang attention tu? Kurang job ke? Dah tak banyak like dekat Instagram ke? Dah tak banyak DM ke? Bukanlah nak cakap saya attention seeker, bukan. Cuma saya dah biasa hidup dengan surrounding macam tu. Tapi itulah, tak nak cakap apa. Tak ada. Tapi ada efek tak kepada kehidupan hakim sendiri? Maksudnya tidak. Tidak, untuk life saya happy je sekarang ni. Saya tak ada banyak masalah sangat. Sebab saya cukup dengan makan minum, saya cukup dengan isteri, keluarga. Dah cukup dah sebenarnya. Cuma untuk side industri pula, saya tak terkilan. Cuma saya rasa lain sih, faham tak? Okay, faham. Rasa lain. Ada tak cara, yelah mungkin ada tak terfikir nak mencari balik perhatian daripada peminat-peminat ni dengan cara berbeza? Mungkin yelah macam bukan semua orang kata artis yang dah kahwin ni dia punya populariti merudum. Sebab di ada side ada yang menunjukkan kehidupan yang berbeza, sebagai seorang suami yang lebih romantis, sebagai seorang ayah yang baik dengan anak-anak dia. So benda-benda tu pun dapat gain attention dari peminat. So mungkin ada cara untuk hakim sendiri mendapat perhatian dengan cara beza pula lepas ni. Saya tu lah, ramai cakap yang saya ni dari dulu sampai sekarang saya kurang untuk posting kat Twitter ke, kat Instagram. So saya sedar lah, ramai dah nasihat saya. So sekarang pun saya buat jadual lah. Okay, jadual. Jadual untuk untuk bahagikan masa antara bagi masa saya kena peminat, apa yang saya kena posting, apa yang tak perlu. So saya dah buatlah, insya-Allah. Kita berserah pada masa.